بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyibah, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pagi ini kita dipertemukan semula untuk kita menyambung kembali majlis pembacaan dan penjelasan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diambil daripada Kitabul Arba'in fi Mabanil Islam wa Qawaidil Ahkam, atau yang lebih dikenali sebagai Arba'in An-Nawawiyah, yang disusun oleh Al-Imam Al-Muhaddith Al-Faqih Yahya bin Sharaf bin Muri An-Nawawi Ad-Dimashqi Asy-Syafi'i, yang lebih dikenali dengan nama Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, yang lahir pada tahun 631 Hijrah dan meninggal pada tahun 676 Hijrah dalam usianya relatif muda, iaitu 45 tahun. InsyaAllah pada pagi ini kita akan memasuki hadis yang terakhir, yaitu hadis yang ke-42 ya di dalam kitab ini, yaitu Al-Haditsus Tsani wal Arba'un. Hadis yang terakhir, itu Imam Nawawi rahimahullah meletakkan hadis yang berkaitan dengan ya, tentang salah satu sifat Allah yang sangat agung, yaitu Allah Ta'ala dia Maha Pengampun. Seolah-olahnya nak memberitahu kepada kita kesemuanya bahawa ya, setelah kita melalui mempelajari dan mengambil kaedah daripada hadis yang pertama, dimulai dengan niat supaya kita berjalan ketika kita mempelajari tentang hadis-hadis Nabi SAW. Ya, Nabi SAW mengajarkan kita untuk memastikan ya, setiap amal kerja buat kita agar bernilai di sisi Allah Ta'ala sebagai ibadah dan mendapat ganjarannya, hendaklah setiap hamba-hambanya berusaha dan mewajibkan serta menerapkan dalam segala kerja buatnya ya, dilakukan hanya semata-mata tulus, ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Dan di dalam perjalanan kehidupannya, dalam apa saja kerja buatnya ya, khususnya jika kita kaitkan dengan majlis pembacaan hadis ini, daripada awal hadis sampai ke hadis yang ke-42 ini, tentu kita tak sunyi daripada melakukan kesilapan dan kesalahan. Ya, barangkali kesalahan kita adalah disebabkan ya, di dalam membaca hadis-hadis itu ada tersalah dan tersilap atau ketika menjelaskan hadis-hadis tersebut pasti akan ada kesilapan, terlanjur bicara, kadang-kadang tidak disengajakan dan kadang-kadang disengajakan, kadang-kadang berlaku sabqul lisan, tersalah ucap,
Yang lain yang diinginkan, lain pula yang diucapkan. Ya. Dan juga perkara yang paling utama, pasti akan berlaku apa-apa yang disampaikan, apa-apa yang dihuraikan, dari segi teorinya dijelaskan, tetapi barangkali dari sudut pelaksanaannya ada di antaranya yang masih belum dilaksanakan, atau telah dilaksanakan tapi tidak menepati apa yang Allah tetapkan. Maka hidup kita sebagai seorang insan pasti tak lari daripada melakukan kesilapan dan kesalahan. Sama ada kita lakukannya secara sengaja atau tidak sengaja. Dan ini semuanya adalah salah satu sikap hamba yang paling menonjol. Namun Allah Ta'ala yang menciptakan kita sebagai hamba-hambanya sangat mengetahui tentang sisi-sisi kekurangan seorang hamba. Sebab itu sebelum hadis ini telah dijelaskan tentang Allah mengangkat daripada seorang hamba, iaitu dalam 3 perkara, iaitu tidak ditulis baginya dosa, iaitu dia terlupa, tidak sengaja dan terpaksa. Adapun lain daripada itu, maka jatuh hukum padanya, dicatat dosa atau pahalanya. Jadi Allah Ta'ala memberikan kita satu peluang, satu anugerah yang sangat agung, iaitu Allah dia mengampunkan dosa-dosa kita. Tetapi dosa-dosa itu diampunkan dengan syarat-syaratnya, keadaan-keadaan yang telah Allah Ta'ala letakkan dan maklumkan kepada kita. Di dalam hadis yang terakhir ini, Al-Imam An-Nawawi rahimahullah meletakkannya sebagai penutup untuk mengingatkan kita bahawa dalam segala kesilapan dan kesalahan yang kita lakukan itu masih ada peluang, masih ada harapan, masih ada jalan keluar supaya Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, kerana Allah Ta'ala dia Maha Pengampun. Dan sungguh hadis yang terakhir ini adalah hadis yang sangat kita berharap kepadanya. Baik, nanti akan datang penjelasannya. Sekadar gambaran betapa besarnya perhatian Al-Imam An-Nawawi rahimahullah meletakkan dengan tepat sekali bahawa penghujung perjalanan seorang insan, nikmat, kepuasan yang dia raih adalah berharap dan mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, kita langsung saja baca hadis ini, terjemahannya, kemudian penjelasan dan faedah-faedah. An Anasin radhiyallahu anhu qala al-Imam An-Nawawi rahimahullah, an Anasin radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul qala Allah Ta'ala ya ibna Adam innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wa la ubali ya ibna Adam law balaghat zunubuka anana as-sama'i thumma astaghfartani ghafartu laka ya ibna Adam innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma lakitani la tusyrik bi syai'a la ataituka bi qurabiha maghfirah. Rawahu Tirmizi wa qala haditsun hasanun sahih. An Anas radhiyallahu anhu qala, daripada Anas radhiyallahu anhu, semoga Allah meridainya, berkata, sami'tu, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yaqul, qala Allah Ta'ala, berfirman Allah Ta'ala, ya ibna Adam, wahai anak Adam, innaka ma, sesungguhnya engkau selama mana da'autani, berdoa kepadaku, wa rajautani, dan berharap dariku, ghafartu, aku pasti ampuni, laka, bagimu, ala, atas, makana, kesalahan, kesalahan apa yang ada, minka, dari engkau, wala ubali, dan aku tidak peduli. Ya ibna Adam, wahai anak Adam, lau, seandainya, balawat, mencapai, zunubuka, dosa-dosa engkau, anana, awan, as-sama'i, di langit, thumma astaghfartani, kemudian engkau minta ampun kepada aku, ghafartu laka, aku pasti ampuni,
bagimu. Ya bani Adam, wahai anak Adam, innaka sesungguhnya engkau, lau seandainya ataitani engkau mendatangiku, biqurabi dengan sepenuh al-ard bumi, khotoya yakni kesalahan-kesalahan, thumma kemudian lakitani engkau menemuiku, la tusyrik tidak menyekutukan bi denganku, syai'a apa-apa pun, la ataituka sungguh aku akan mendatangi engkau, biqurabiha dengan sepenuh bumi, maghfirah ampunan. Baik. Hadis ini adalah hadis yang diriwayatkan daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, semoga Allah meridainya, yaitu dia berkata, ya. Ya. Allah Ta'ala, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, Allah Ta'ala berfirman, wahai anak Adam, sesungguhnya selama mana engkau berdoa dan berharap hanya kepada aku, nescaya aku mengampuni dosa-dosa engkau yang telah engkau lakukan, dan aku tidak peduli. Ini adalah ya firman Allah Ta'ala yang pertama. Dan ini adalah hadis, apa ni panggil ni? Hadis Qudsi. Iaitu Nabi SAW mendapat langsung daripada Allah Ta'ala dan diucapkan dalam bahasa Nabi SAW. Ini adalah merupakan hadis Qudsi yang keempat. Jadi ada jumlah berapa hadis Qudsi dalam Arba'in An-Nawawiyah? 4 daripada 42. Nanti kita buat penutup tentang kitab ini, kita akan berikan kesimpulan-kesimpulan penting. Pertamanya tentang manhaj uslub Al-Imam An-Nawawi rahimahullah di dalam memaparkan 42 hadis, di antara mutiara-mutiara indah. Ya, tentang betapa telitinya dan cerdasnya Al-Imam An-Nawawi rahimahullah memperkenalkan kita dengan hadis-hadis yang merupakan pokok-pokok, cabang-cabang ya yang penting di dalam agama. Jadi ada 4 hadis qudsi yang di dalam Arba'in An-Nawawiyah, yaitu yang pertamanya adalah hadis nombor 24. Catat. Yang kemudian hadis nombor 37, kemudian hadis yang ke-38, dan ini adalah hadis yang keempat yang terakhir, hadis 42. Baik. Jadi dari Anas bin Malik radhiyallahu an, dia berkata, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, yaitu Allah Ta'ala berfirman, wahai anak Adam, sesungguhnya selama mana engkau berdoa dan berharap hanya kepadaku, niscaya aku mengampuni dosa-dosa yang telah engkau lakukan dan aku tidak peduli. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, Allah Ta'ala berfirman, wahai anak Adam, seandainya dosa-dosa engkau sampai setinggi langit, ya, kemudian engkau meminta ampunan kepadaku, niscaya aku mengampuni dan aku tidak peduli. Kemudian firman Allah Ta'ala yang ketiga, wahai anak Adam, jika engkau datang kepadaku dengan membawa dosa-dosa hampir sepenuh bumi, kemudian engkau bertemu dengan aku dalam keadaan engkau tidak mempersekutukan aku dengan sesuatu apapun, nescaya aku datang kepada engkau dengan memberikan ampunan sepenuh bumi. Hadis riwayat Al-Imam At-Tirmidzi, dan dia berkata hadis ini hasan sahih. Ya, di dalam kitabnya yaitu Sunan At-Tirmidzi, hadis nombor 3540. Baik. Fawaid daripada hadis ini, yang pertamanya adalah sekadar ulang kaji, yaitu kita berkenalan dengan Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Masih ingat di dalam Arba'in An-Nawawiyah ini, Anas bin Malik radhiyallahu anhu telah meriwayatkan 2 hadis. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah telah memaparkan 2 hadis daripada riwayat Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Yaitu hadis yang pertama adalah hadis yang ke-13. Ya, di mana hadis itu ringkas, An Abi Hamzata Anas bin Malik radhiyallahu an, khadimu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ya, ada 2 hadis yang berbentuk la yu'minu. Yang pertama yang ini, yang kedua adalah hadis yang telah baru saja berlalu, yaitu tidak beriman seorang itu sehingga apa? Dia menyertai Rasul, betul kan? Melebihi diri, bukan. Yaitu dia mengikuti, ya, menundukkan hawa nafsunya. Ya, hadis yang ke-41, hadis sebelum ni, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Ya, tapi
Berkata Ibnu Rajab Al-Hambali rahimahullah, hadis ini adalah dhaif. Lalu kita gantikan dengan hadis la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilaihi min walidihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Baik. Jadi Anas bin Malik radhiyallahu an, hadisnya yang pertama yang diletakkan oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullah dalam Arba'in adalah pada hadis yang ke-13. Anas bin Malik dikenali dengan kunyahnya Abu Hamzah. Anas bin Malik radhiyallahu an adalah khadim Nabi SAW, iaitu pembantu Nabi SAW. Di antara pembantu Nabi SAW yang muda, budak lagi, umur 10 tahun. Duduk di rumah Nabi SAW di Madinah selama 10 tahun. Jadi ketika Nabi SAW wafat, umurnya 20 tahun. Masih muda. Dan di antara keistimewaan Anas bin Malik radhiyallahu an, dia mendapat doa Nabi SAW. Apa yang didoakan oleh Nabi SAW kepadanya? Allahumma akthir malahu wa waladahu wa barik lahu fi. Ya Allah, perbanyakkanlah harta dan anaknya serta berkahilah untuknya pada harta dan anaknya. Dan ketiga-tiga permohonan Nabi SAW itu diperkenankan oleh Allah. Dan jadilah Anas bin Malik radhiyallahu an seorang yang kaya raya, ramai anaknya, dan panjang usianya. Iaitu dia meninggal sekitar usianya menghampiri 100 tahun. Ya. Dan Anas bin Malik radhiyallahu an banyak sekali hadis-hadis yang diriwayatkannya. Ya. Dan di dalam Musnad Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, ketika memaparkan hadis-hadisnya ada sekitar 2000 lebih yang berulang-ulang termasuk. Dan di antara hadis yang sangat agung yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik radhiyallahu an adalah hadis ini, hadis 42. Ya, dan sebelumnya kita selalu menyebutkan tentang hadis yang berkaitan dengan salah satu kewajipan seorang muslim terhadap Rasulullah SAW untuk mendapat kecintaan dan keberuntungan, iaitu kita cinta pada Nabi SAW melebihi segala-galanya. Hadis yang 41, tapi diperjelaskan dengan hadis Anas bin Malik radhiyallahu an ini. Kita baca saja sebagai tambahan faedah. Di mana pernah datang seorang lelaki pada Nabi SAW, lalu dia bertanya apa? Ma tas-sa'ah? Qala ma'adattu laha. Qal ma'adattu laha min kathiri salati walam, dan seterusnya. Kemudian Nabi SAW tutup ni hadis yang pentingnya, anta ma'aman ahbabta. Engkau bersama dengan siapa yang engkau cintai. Dan ini adalah hadis yang mengembirakan Anas bin Malik radhiyallahu anhu dan juga mengembirakan kita kesemuanya. Sebab apa? Barang siapa yang mencintai seseorang, maka dia nanti akan bersama dengan yang dicintainya di negeri akhirat. Mudah-mudahan kita mendapat mendapat rahmat daripada Allah daripada pembacaan terhadap hadis-hadis Nabi SAW yang berjumlah 42 ini dalam Arba'in An-Nawawiyah, merupakan salah satu bukti cinta kita pada Nabi SAW. Dengan itu kita mendapat apa? Anugerah daripada hadis yang diriwayatkan oleh Anas radhiyallahu an, anta ma'aman ahbab. Amin ya rabbal alamin. Baik, kembali. Itu tentang biografi Anas bin Malik radhiyallahu an sebagai pengulangan. Baik. Daripada hadis ini kita dapat pelajaran yang sangat penting bahawa hadis ini merupakan di antara hadis yang sangat agung. Dia adalah hadis qudsi, yaitu firman Allah Ta'ala. Dan hadis ini memberikan pengharapan terhadap setiap hamba kepada Rabb-Nya. Harapan apa ni? Agar diampuni dosa-dosanya. Tak kira siapa saja. Kerana insan sering jatuh ke dalam kesalahan, dalam kemaksiatan, berbuat dosa. Apatah lagi kita yang hidup di zaman sekarang, setiap hari tak pernah luput daripada melakukan dosa. Terutamanya dosa-dosa kecil yang banyak bertebaran di depan mata kita. Dan hadis ini memberikan faedah tentang keberuntungan seorang hamba nanti di negeri akhirat. Apa tidaknya bila seseorang itu mendapat pengampunan daripada Allah, maka dia pasti akan selamat di negeri akhirat. Dia akan dimasukkan ke dalam syurga. Kemudian hadis ini juga merupakan
memberikan harapan yang paling tertinggi, kemuncak matlamat semasa hidup dan sesudah mati. Kita hidup di dunia, apa yang kita harapkan? Yaitu keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hadis ini juga pokok tema utamanya pada dua jurusan. Yang pertama, hadis ini memperingatkan, menyedarkan kita, menginsafkan kita bahawa kita ini adalah pelaku-pelaku dosa. Sebagaimana yang telah kita sebut, setiap hari tak sunyi kita melakukan maksiat. Sama ada kita sedar atau tidak, tapi kebanyakannya sedar. Terlanjur, terlanggar, terbabas, terjatuh. Namun Allah beri jalan keluar. Jadi hadis ini menjelaskan tentang hakikat diri insan pelaku dosa. Kullu bani Adam khata'. Setiap anak Adam itu melakukan kesalahan. Jadi Allah tidak menjadikan kita seorang insan yang sempurna. Kita tak seperti malaikat. Malaikat tidak pernah melakukan kesalahan, tak pernah melakukan dosa, taat 100%. Tapi kita Allah jadikan sering terjatuh ke dalam dosa. Bahkan ada di antara hamba-hambanya adalah anak Adam ini 24 jam sepanjang usia melakukan dosa. Dan dosanya pula mencapai kemuncak, iaitu melakukan syirik kepada Allah. Orang-orang kafir itu, setiap saat mereka berada di dalam kemaksiatan. Kenapa? Mensyirikkan Allah. Tidak mau beriman kepada Allah. Namun Allah tetap memberikan peluang untuk mereka kembali kepadanya dengan melepaskan seluruh amal buat mereka, kesyirikan dan sebagainya, untuk mereka tunduk, taat, patuh menjadi seorang Muslim yang beriman. Apatah lagi orang-orang yang telah beriman, maka lebih besarlah rahmat Allah Ta'ala kepada kita. Jadi hadis ini menjelaskan dari dua jurusan. Yang pertama tentang hakikat insan, iaitu kita adalah pelaku dosa. Namun ada jalan untuk membersihkan diri dari segala dosa. Yang kedua, hadis ini memberikan faedah yang sangat agung, yaitu tentang Allah Ta'ala, Rabb yang kita ibadahi. Yaitu di antara sifat Allah Ta'ala yang maha agung, yaitu maha luas rahmatnya, Allah Ta'ala maha pengampun. Jadi hadis ini memberikan faedah yang sangat agung, memberikan pengharapan, khabar gembira. Jangan kita sekali-kali berputus asa, yaitu menjelaskan tentang mengampunkan dosa adalah di antara sifat-sifat Allah yang sangat agung. Sebab itu Allah, di antara nama-namanya, nama-nama Allah adalah apa dia? Al-Afu, Al-Ghafur, Al-Afu, Al-Ghaffar, At-Tawwab. Jadi Allah Ta'ala disifati dengan nama-namanya itu, yaitu Allah Ta'ala dia maha pengampun, dia maha pemaaf, dia maha menerima taubat. Jadi hadis ini juga mengajar kita untuk mengenal Allah. Mengenal di antara salah satu daripada sifat Allah yang sangat agung, yaitu Allah Ta'ala dia mengampuni dosa-dosa kita. Bahkan mengampuni bukan sebahagian dosa, seluruh dosa terhapus. Walaupun baru beribadah 1 hari, tapi sejak hari yang pertama dia bertaubat, maka diampunkan seluruh dosa-dosanya. Apa lagi yang kita inginkan? Jadi hadis ini memperkenalkan tentang dua perkara. Satu, hakikat insan, tentang kelemahan yang ada pada dirinya. Yang kedua, menjelaskan tentang maha agung, maha sempurnanya Allah Subhanahu Wa Taala, yaitu Allah dia maha pengampun. Jadi mengampuni dosa-dosa adalah salah satu daripada sifat Allah Subhanahu Wa Taala yang sangat agung. Dan dia merupakan rahmat Allah dan kurnia yang sangat besar bagi seorang hamba. Sebab itu di dalam ayat-ayat Al-Quran Allah memperjelaskan tentang sifat ini kepada kita. Allah sebut contoh dalam surah Al-Hijr ayat 49. Nabi ibadi anni anal ghafurur rahim. Khabarkanlah kepada hamba-hambaku bahawa sesungguhnya akulah yang maha pengampun lagi maha penyayang. Bagi tahu kepada hamba-hambaku bahawa aku ni maha pengampun, lagi maha penyayang. Allah mengampunkan kita, maka kita dapat kasih sayang daripada Allah. Sebab kita dah bersih. Sebab Allah tidak menyukai orang-orang yang kotor. Ahli maksiat Allah tak suka. Allah murka. Tapi bila kita
Minta ampun, Allah ampuni, turun kasih sayang Allah. Ya. Banyak lagi ayat-ayat di dalam Al-Quran, ya, yang menjelaskan tentang sifat Allah Ta'ala yang maha pengampun. Ya, contoh di dalam ayat yang lain, Allah menjelaskan, Ghafiriz zambi wa qabilit taubi, ya, syadidil iqabi zittaul, la ilaha illahu ilaihil masir. Yang mengampuni dosa dan menerima taubat lagi keras hukumannya. Yang mempunyai kurnia tiada Tuhan yang berhak diibadahi selain dia. Hanya kepadanya lah semua makhluk kembali. Surah Al-Mu'min ayat 3. Dalam surah Muddathir ayat 56, wa ma yazkuruna illa an yasha Allah huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfirah. Dan mereka tidak akan mengambil pelajaran daripadanya kecuali jika Allah menghendakinya. Dia Allah adalah Rabb yang patut kita bertakwa kepadanya dan berhak memberi keampunan. Jadi ini di antara beberapa ayat daripada sekian ayat yang sangat banyak menjelaskan tentang, yaitu Allah Ta'ala dia mengampuni dosa-dosa hambanya. Ya. Kenapa? Kerana Allah memiliki sifat rahmat. Ya, dengan sifat rahmat itu Allah mengampuni hamba-hambanya yang berlaku dan berbuat kesalahan. Ya. Nabi SAW bersabda, kataba rabbukum ala nafsihi biyadi qabla an yakhluqal khalq rahmati sabaqat ghadabi. Rabb kalian telah menulis atas dirinya dengan tangannya sebelum menciptakan makhluk, rahmatku mendahului murkaku. Begitu juga dalam hadis yang lain disebutkan, lamma qadallahu al-khalq kataba fi kitabih fahuwa indahu fawqal arsh inna rahmati ghalabat ghadabi. Ketika mana Allah Ta'ala menyelesaikan penciptaan, dia menulis dengan tangannya, ya, dia di sisinya di atas arash, sesungguhnya rahmatku mengalahkan murkaku. Dan sungguh di antara ayat yang sangat agung di dalam Al-Quran yang sangat berkait erat dengan luasnya ampunan Allah, tak lain dan tak bukan adalah ayat 53 daripada surah Az-Zumar. Pegang erat-erat ayat ini. Ayat ini sungguh memberikan khabar gembira bagi orang-orang yang sedih, orang-orang yang takut, orang yang khawatir terhadap rekod masa silamnya yang kelam, gelap, dipenuhi dengan pelbagai noda, dosa dan maksiat. Namun Allah Ta'ala memberikan jalan keluar untuknya. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiruz dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Katakanlah, wahai hamba-hambaku yang melampaui batas terhadap diri mereka sendiri, janganlah kamu berputus asa daripada rahmat Allah. Sesungguhnya Allah mengampuni dosa-dosa kamu kesemuanya. Sesungguhnya dialah yang maha pengampun lagi maha penyayang. Jadi Allah Ta'ala memberikan khabar gembira kepada kita, pengharapan yang tiada hadnya. Walaupun kita ini melakukan dosa pada paling ekstrim. Dosa yang paling ekstrim apa? Sekarang contoh, waliyahzubillah, yaitu melakukan syirik kepada Allah. Namun tetap diberikan keampunan oleh Allah dengan syarat dia bertaubat, dia minta ampun. Tetapi kalau dia tidak minta ampun, tidak bertaubat, maka dosa ini satu-satunya yang tak akan diampunkan oleh Allah. Ini dosa yang diberikan pengecualian. Adapun selain daripada syirik kepada Allah, maka dia diampunkan oleh Allah walaupun dia tak sempat bertaubat. Namun dosa yang satu ini sekali-kali tak akan diampunkan oleh Allah kecuali jika dia menyesal dan bertaubat. Tapi jika dia mati dalam keadaan masih lagi melakukan kesyirikan, maka dia tidak akan diampuni dan dia kekal selama-lamanya di dalam neraka. Dan ini Allah peringatkan dalam surah An-Nisa ayat 48, innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha wa man yusyrik billah faqad iftara itsman 'azima. Sesungguhnya Allah Ta'ala tidak akan mengampuni dosa syirik, dan dia mengampuni segala dosa yang selain daripada syirik itu bagi sesiapa yang dikehendakinya. Barang siapa yang mempersekutukan Allah, maka sungguh dia telah berbuat dosa yang besar. Orang-orang kafir, selama mana dia berada di dalam kekafirannya,
Ya, kerana dia melakukan kesyirikan kepada Allah, sebagaimana kaum kafir musyrikin yang mati dalam keadaan kemusyrikan, mereka kekal selama-lamanya di dalam neraka. Tetapi bila mereka bertaubat, mereka menerima risalah Nabi SAW, mereka beriman, bertakwa, mati di atasnya, maka mereka diampunkan dosa-dosa, masuk syurga. Cuba kita lihat. Ya, di zaman Nabi SAW, contoh pelaku pencurian, pelaku zina, seperti yang pernah kita sebut Ma'iz radhiyallahu an, perempuan Ghamidiyah, dan ya Yahudi, ya perempuan Yahudi yang telah melakukan zina, lalu ditegakkan hukuman had di atasnya. Ya, apa kata Nabi SAW tentang Ma'iz radhiyallahu an? Dia sedang bergembira di dalam syurga. Dia sedang berenang, kata bersuka-suka di dalam syurga. Nampak? Padahal dia melakukan salah satu dosa besar. Jadi antara dosa-dosa besar iaitu berzina. Tetapi dosa-dosa besar itu masih lagi berada di bawah dosa syirik. Dosa syirik, dia satu-satunya dosa yang tak diampunkan oleh Allah Ta'ala kecuali dia bertaubat. Adapun dosa-dosa lain, dia mohon ampun pada Allah, dia bertaubat, atau tak pernah bertaubat, tak pernah mohon ampun, tetap diampunkan dosa oleh Allah. Apa dalilnya? Ni ayat Quran tadi. Ya, dan juga hadis ini. Ya, hadis ini menjelaskan tentang 3 condition, 3 keadaan di mana Allah Ta'ala mengampunkan dosa hamba-hambanya. Ya, cuba lihat bahagian yang terakhir itu. Itulah dalil mengatakan barang siapa yang tidak melakukan syirik kepada Allah, ya, walaupun dia datang dengan dosa yang banyak, ya, sehingga sepenuh bumi, Allah tetap ampunkan. Dan dalam 2 jurusan, sebagaimana dalam perbahasan bab akidah, iaitu terserah pada Allah atas ya kehendak Allah, masyiah Allah, sama ada Allah Ta'ala akan humbankan dia terlebih dahulu ke dalam neraka untuk membersihkan dirinya akibat dosa-dosa yang dia bawa, yang dia buat ketika di dunia, untuk tempoh tertentu berada di dalam neraka, kemudian dia setelah bersih dikeluarkan dan masuk syurga. Akhirnya mana? Masuk syurga. Sebab tu nanti ada penghuni neraka yang akan dikeluarkan daripada neraka masuk syurga. Itulah dia pelaku-pelaku maksiat. Ya. Yang keduanya adalah, ya, Allah berkehendak, Allah yang Maha mengetahui, masuk syurga dia. Walaupun di dunia secara zahir manusia nampak dia adalah ahli maksiat. Tu. Tapi ini kan perkara gaib. Ya, maka kewajipan kita jangan termasuk dalam 2 kategori itu. Kita hendakkan langsung masuk syurga. Berat timbangan pahala. Sebab tak sanggup kita untuk menanggung seksanya neraka walaupun sesaat. Ya, kerana betapa pedih keras azabnya, azab neraka. Jadi ini adalah hal yang berkaitan dengan luasnya keampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua. Yang pertama adalah, iaitu kita berkenal dengan Allah Ta'ala, ma'rifatullah dari jurusan apa? Salah satu sifat Allah yang Maha Agung, dia mengampuni dosa-dosa. Jadi Allah adalah, ya, di antara nama Allah adalah Al-Afu, Al-Ghafur, Al-Ghaffar, dan At-Tawwab. Jadi Allah memiliki sifat apa? Maha mengampuni seluruh dosa-dosa. Ya, baik. Yang keduanya adalah, ya, rahmat Allah dia maha luas. Ya. Sehingga rahmat Allah mengatasi kemurkaan Allah. Cuba lihat. Hamba-hamba ni banyak maksiat. Sejak muda sampai ke tua, sampai ke mati buat maksiat. Mengaku sebagai seorang Muslim, tapi pelaku maksiat. Apa yang dia tak buat? Rasuah dia buat. Menipu dia buat. Semua kerja dia buat. Ya. Murka Allah sangat, ya, kemuncak kepada orang seperti ini. Ya. Maka, namun demikian Allah masih lagi memberi peluang kepadanya untuk bertaubat, menyesal. Ya, sampai dia penghujung usia, selama mana ruhnya tak sampai ke tenggorokan. Ketika dia sakit, ketika itu barangkali datang hidayah, dia menyesal, dia bertaubat kepada Allah, maka terhapus seluruh dosanya. Jadi Allah, ya, sifatnya adalah, iaitu rahmatku mendahului murkaku. Masya Allah. Jadi apa lagi alasan untuk kita tidak berbuat taat, ya, kepada Allah? Dan yang ketiganya adalah Allah Ta'ala dia sentiasa mengharapkan, memberi peluang, memerintahkan kepada hamba-hambanya agar bersegera untuk memohon keampunan kepada Allah. Bersegera. Ya, jangan tangguh.
Jangan tangguh. Ya, tak apalah nanti umur 40 baru nak bertaubat. Nanti umur 50, 60 baru nak ke masjid. Jangan bertangguh. Ya, kita dah belajar sebelum ni tentang hadis riwayat Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Ya, kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abiru sabil. Ya, iaitu hadis yang ke 40. Ya, jadilah diri kamu seperti orang asing atau pengembara. Dan penjelasan yang sangat besar kepada kita iaitu huraian perkataan Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, "Idza amsayta fala tantaziris sabah wa idza asbahta fala tantaziril masa wa khudh min sihhatika limaradika wa min hayatika limautik." Ya. Jika engkau berada di petang hari, jangan tunggu waktu pagi. Jika engkau berada di pagi hari, jangan pula tunggu waktu petang. Jangan bertangguh. Untuk apa ni? Untuk bersegera memohon keampunan, bersegera bertaubat. Ya, memperbanyakkan amal, melipat gandakan usia dengan meningkat usia. Ya, pergunakanlah waktu sihat engkau sebelum datang waktu sakit. Hidup sebelum mati. Ini prinsip seorang Muslim. Supaya dengan itu dia mendapat pengampunan. Sebab itu Allah Ta'ala di antara sifatnya adalah sentiasa mengingatkan kita. Menerusi ayat-ayat Al-Quran yang banyak sekali menjelaskan perkara itu. Ya, cuba lihat Allah sebut dalam surah Al-Hadid ayat 21. Wa sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka'ardis samai wal ard u'iddat lil ladzina amanu billahi wa rasulih. Dzalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dzul fadlil azim. Berlumba-lumbalah kamu, bersegeralah kamu untuk mendapatkan keampunan dari Rabbmu dan syurga yang luasnya seluas langit dan bumi, yang disediakan bagi orang-orang yang beriman kepada Allah dan Rasul-Rasulnya. Itulah kurniaan Allah yang diberikan kepada sesiapa yang dikehendakinya, dan Allah mempunyai kurnia yang besar. Lihat, Allah memerintahkan kita bersegera. Jangan bertangguh. Ya, jangan berlengah-lengah lagi. Ya, the time is now. So act now. Don't wait and see. And yet, later on become, it's too late already. Ya, regret, useless. Sekarang. Ya, sebab itu Allah ingatkan lagi dalam surah Ali Imran ayat 133. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Sama maksud dia. Dan bersegeralah kamu kepada ampunan dari Rabbmu dan kepada syurga yang luasnya seluas langit dan bumi, yang disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Allah ingatkan bersegera. Bingkas bangun, bangkit berlari. Ibaratnya begitu. Jangan duduk termenung, mamai-mamai begitu seperti orang bangun tidur subuh tadi. Ya. Berminit-minit, bahkan sampai berjam duduk termenung tidur balik. Rugi tak? Rugi. Orang dah bergerak ke mana hala dah. Ada orang dah pergi ke pasar, ada orang yang exercise pagi, dan pelbagai lagi masih ada lagi di tempat tidur. Itulah analoginya. Jangan jadi seperti itu. Ya, mulakan hari kita dengan perkara yang berfaedah. Ya. Dan perkara yang paling berfaedah bagi seorang hamba adalah memohon istighfar kepada Allah. Ya. Dan perbahasan perkara ini sungguh luas sekali. Dan kalau kita lihat, cuba lihat dakwah para nabi, dakwah para rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam, di antaranya mengajak umatnya agar memohon keampunan kepada Allah. Ya. Contoh, ya, dakwah Nabi Nuh alaihissalam. Apa yang diucapkan kepada kaumnya? Nabi Nuh alaihissalam dalam surah Nuh ayat 7. Wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum. Sesungguhnya setiap kali aku mendakwahi agar engkau mengampuni mereka. Tengok, Nabi Nuh alaihissalam mohon kepada Allah. Untuk kaum dia, setiap kali dia berdakwah, dia seru agar mendapat kemaafan. Tengok tentang Nabi Hud alaihissalam. Wa ya qaum istaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yursilis samaa'a 'alaikum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Dan Hud berkata, wahai kaumku, mohonlah ampun kepada Rabb kalian, lalu bertaubatlah kepadanya,
Nescaya dia menurunkan hujan yang sangat deras kepada kamu serta menambahkan kamu kekuatan atas kekuatan kamu, dan janganlah kamu berpaling menjadi orang-orang yang berdosa. Jadi rupanya memohon keampunan kepada Allah asbab Allah turunkan rezeki daripada langit. Jadi kalau nak dimurahkan rezeki, perbanyakkan memohon keampunan kepada Allah. Dan Nabi SAW mengajar kita untuk sentiasa memohon apa? Keampunan daripada Allah. Ya, sehingga Nabi SAW menjelaskan bagaimana praktik Nabi SAW kepada kita untuk dicontohi. Ya, apa kata Nabi SAW? Wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yaumi akthara min 70 marrah. Demi Allah, aku pasti meminta ampunan kepada Allah dan bertaubat kepadanya dalam satu hari lebih daripada 70 kali. Padahal para rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam, mereka maksum. Ya, mereka tidak berdosa. Tetapi mereka menunjukkan contoh kepada umatnya agar memohon keampunan kepada Allah. Sebab sebagai tanda kita mengakui di antara sifat Allah adalah Maha Rahmat. Rahmatnya mendahului kemurkaannya. Ya. Jadi Nabi SAW mencontohkan kepada kita teladan yang sangat agung. Begitu juga dakwah Nabi Saleh alaihissalam. Qala ya qaum lima tasta'jiluna bis-sayyi'ah lima tasta'jiluna bis-sayyi'ati qabla al-hasanah laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun. Ya Saleh, Nabi Saleh alaihissalam berkata pada kaum dia, wahai kaumku, mengapa kamu justru meminta disegerakan keburukan sebelum kamu meminta kebaikan? Mengapa kamu tidak memohon keampunan kepada Allah agar kamu mendapat rahmat? Dalam surah An-Naml ayat 64. Dan yang terakhir contohnya adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi SAW? Sebagaimana yang dirakamkan dalam Quran, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaih yumatti'kum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlah wa in tawallaw fa inni akhafu alaikum azab yaumin kabir. Hendaklah kamu memohon ampun kepada Rabb kamu dan bertaubatlah kepadanya. Nescaya Allah akan memberikan kenikmatan yang baik pada kamu sampai waktu yang telah ditentukan, dan Dia akan memberi kurnia-Nya kepada setiap orang yang berbuat baik. Ya, dan jika kamu berpaling, maka sesungguhnya aku takut kamu akan ditimpa azab pada hari yang besar. Dalam surah Hud ayat 3. Lihat, Nabi SAW mengajar kita. Ya. Dan Nabi SAW mengajar kita banyaknya doa-doa untuk memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, cuba lihat. Ya, di antara tempat-tempat yang diajarkan oleh Nabi SAW untuk kita memohon doa, untuk memohon keampunan tanpa gagal, di mana? Yaitu dalam solat. Di solat di mana? Di mana Allah ajar kita untuk mohon keampunan? Doa di mana? Itu di antara dua sujud. Duduk di antara dua sujud. Rabbighfirli, Rabbighfirli. Nabi SAW sebut apa? Perbanyakkan ketika itu. Rabbighfirli, Rabbighfirli, Rabbighfirli. Ya. Setelah salam. Ya, sebelum salam. Setelah salam, mula-mula zikir apa? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ya. Tengok. Tanpa gagal. Ya. Dan di dalam pelbagai keadaan. Hadis tadi yang tidak bergikat. Sampai Nabi SAW memohon ampun kepada Allah dalam satu hari. Ya. Lebih daripada 70 kali. Ya. Kadang sampai 100 kali. Ya, Nabi SAW mengajar kita berbagai bentuk ucapan dalam memohon keampunan kepada Allah. Contoh tadi yang paling pendek, astaghfirullah. Ya, Rabbighfirli. Itu paling pendek. Kemudian astaghfirullah. Yang agak panjang, contoh, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira wa la yaghfiru dzunuba illa anta. Faghfirli maghfiratan min indik. Warhamni innaka antal ghafurur rahim. Indah tak susunannya? Indah sekali. Ya Allah, sesungguhnya aku telah menganiaya diriku dan tidak ada yang dapat mengampuni dosa-dosa aku kecuali Engkau, ya Allah. Tadi kan ayat surah Az-Zumar, innallaha yaghfiruz dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim.
Ya karenanya ampunlah dosa-dosaku dengan ampunan darimu. Dan berilah rahmat kepadaku. Sesungguhnya engkau maha pengampun lagi maha penyayang. Dan di antara doa ya untuk memohon keampunan pada Allah, kemuncak kesempurnaan, yaitu dengan ya membaca Sayyidul Istighfar. Bila kita baca ni ya, iaitu zikir pagi dan petang. Dan zikir ini memiliki keutamaan yang sangat agung. Ya, maka barang siapa yang mengucapkan zikir ini ya sekali pada waktu pagi, sekali pada lepas asar, sebelum maghrib, maka kalau dia mati pada hari itu diampuni seluruh dosa-dosa dia. Nampak? Ya. Kerana apa? Kerana Sayyidul Istighfar ini padanya terhimpun 3 perkara yang sangat agung. Yang pertamanya, ya, zikir ini, doa ini dimulai dengan yaitu menyanjung Allah Ta'ala. Menyanjung, membesarkan Allah Ta'ala. Ya, sebagai bentuk seorang hamba yang berhajat, bergantung kepada Rabb yang maha pengampun. Yang kedua, dia mengakui dosa-dosa dia. Dia mengakui, dia akur. Ya Allah, aku ni hamba yang banyak melakukan dosa. Dan yang ketiga, barulah dia meminta ampun. Yang pertama, dia menyanjung Allah Ta'ala, memuji Allah Ta'ala, dia beriman. Dia kenal Allah Ta'ala, menerusi salah satu sifat Allah yang maha agung, maha pengampun. Al-Ghafur, Al-Ghaffar, At-Tawwab. Ya, menundukkan dirinya, membuang seluruh sifat-sifat kesombongan yang ada pada dirinya. Menunjukkan dia sangat bergantung, berharap kepada keampunan Allah. Ya, kemudian, dia mengaku dosa dia. Ya Allah, aku ni banyak dosa. Waktu muda aku dulu, ya Allah, ya banyaknya maksiat yang aku buat. Banyaknya pelanggaran. Banyaknya perintah-perintah yang engkau perintahkan aku tidak buat. Hari-hariku, ya Allah, penuh dengan kemaksiatan. Bukan aku saja yang berbuat maksiat. Sebab diri aku ramainya orang yang berbuat maksiat, ya Allah. Ampunlah dosa, ya Allah. Takutnya aku nanti bila berdiri di hadapan engkau, ya Allah, di negeri akhirat, yang mendapat kemurkaan daripadamu, tidak diampunkan dan diazab dengan api neraka, ya Allah. Tu. Ya, kemudian minta ampun. Itulah dia Sayyidul Istighfar. Hafal, amalkan. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ants. Khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'. A'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi zambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa ant. Jangan lupa. Sekali selepas waktu subuh, sekali lepas waktu asar. Baca, hafal dan dalami, fahami maksudnya, hayati. Ya Allahumma, tengok tadi. Ya, kita mula dengan menyebut ya Allah. Ya, anta, engkau. Rabbi, Tuhanku. Mengaku kan? Allah itu Rabb kita. La ilaha illa anta. Tidak ada Rabb yang berhak diibadahi, ya, melainkan engkau, ya Allah. Itu kan dia memurnikan seluruh ketaatan, keikhlasan, tauhid, membetulkan tauhid, purified 100%, bersihkan jiwa agar betul-betul tauhid pada Allah. Sebab tauhid syarat untuk Allah perkenankan doa. Tauhid syarat untuk diampuni dosa. Tauhid syarat untuk masuk syurga. Itu pintu mula-mula. Kemudian kita sebut lagi, puji lagi Allah. Khalaqtani wa ana abduka. Ya, engkau lah yang menciptakan aku. Aku tidak jadi sendiri. Menyedari diri kita. Ya, jadi bila kita diciptakan, bukan mencipta, maka ikut aturan yang maha pencipta. Itu mafhumnya. Ya, bukan hanya mengaku kita ni diciptakan oleh Allah Ta'ala. Wa ana abduka, dan aku ini hamba. Bukan Tuhan. Jadi bila hamba apa maknanya? Pasrah, tunduk, taat. Ya, kemudian wa ana ala ahdika. Ya. Aku yakin dengan janji engkau. Nampak tu? Kita mensucikan Allah, memuliakan Allah, membesarkan Allah, mengaku, ya, bahawa kita ni yakin kepada Allah tanpa sebarang keraguan. Jangan ada ya ke Allah ampun ke, ya ke ada syurga nanti, ya ke Allah bagi syurga. Takkan ada sekali-kali walaupun sebesar zarah. Yakin aku ni ada harapan ke masuk syurga. Dosa banyak sangat ni, jahat bukan main. Tak ada lah orang paling jahat atas muka bumi ni melainkan aku. Contoh. Ya, Allah kata demikian. Allah ampunkan dosa. Apa yang mustahil bagi Allah Ta'ala? Sebab Allah bila dia berkata,
Bila dia berjanji, dia pasti tepati janji. Tak sama macam kita. Manusia ni berjanji, tapi mungkir janji. Menipu lagi ada. Tapi Allah Ta'ala sekali-kali tidak seperti itu. Allah Maha Suci daripada sifat-sifat itu. Ya. Kemudian apa lagi ikrar kita? Wa wa'dika mastata'tu. Ya. Dan aku setia pada perjanjianku dengan engkau semampuku. Berusaha untuk memperbaiki diri. Banyak dosa ni, ya Allah, minta ampun, aku akan baiki diri. Janji. Ya, janji nak baiki diri. Ya, tapi lepas tu jatuh lagi dalam maksiat. Dan memang begitu hamba. Ya, kita bukan malaikat. Tapi kita menuju ke arah menjadi seperti malaikat. Iaitu apa? Mengecilkan dosa. Setiap hari bertambah, maka setiap harilah kita berusaha untuk mengecilkan dosa, bukan membesarkan dosa. Ya, walaupun kita mengetahui hakikat kita tak sunyi, ya, daripada terjatuh ke dalam perbuatan dosa maksiat. Dan memang itu sifat kita. Tapi setelah menyadari sifat itu, bukan bermakna kita menjadi seperti itu. Kita berusaha untuk membersihkan, memperbaiki diri, bermujahadah. Nabi SAW menyebutkan tentang hakikat kita. Ya. Aznaba abdun zamban faqal. Seorang hamba mengerjakan dosa, kemudian berkata, Allahumma firli zambi. Ya Allah, ampunilah dosaku. Dia hamba yang ada tauhid, yang takut pada Allah. Walaupun dia buat dosa, dia ingat pada Allah. Ya Allah, aku dah buat dosa dah hari ini. Ya Allah, bangun-bangun pagi tadi dah mulut aku leza, dah mula mengata orang. Buruk sangka pada seseorang. Ya, pagi-pagi lagi dah. Awal-awal lagi dah buruk sangka dah pada jiran, pada rakan. Ya, kemudian dia sedar. Allah maghfirli zambi. Ya Allah, ampunlah dosa aku sebab buruk sangka aku. Faqala tabaraka wa ta'ala aznaba abdi zamban fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dzunuba wa ya'khudhu bizzambi. Ya. Apa kata Allah Ta'ala setelah kita mengucapkan minta ampun tadi? Minta maaf, hambaku mengerjakan dosa. Dan dia tahu bahawa dia punya Rabb yang mengampuni dosa dan menyiksa kepadanya. Jadi Allah jawab. Ya, mana apa? Hamba tu tahu dia berdosa dan dia menyesalinya. Ya. Allah ampunkan. Summa ada fa'aznaba. Kemudian buat lagi dosa dia. Dah minta ampun tadi dah. Ulang balik, buat dosa lagi. Ini kan sifat. Ya. Ini general manusianya begitu. Ada penjadian. Siapa? Yang sentiasa berusaha untuk menghapuskan dosanya satu persatu. Contoh apa? Contoh, ada orang dia sering terjatuh ke dalam kemaksiatan apa? Kemaksiatan mata. Mata dia tengok sana, tengok sini, tengok perempuan dan seumpamanya, atau tengok lelaki. Jangan ingat lelaki aja tengok perempuan dosa. Perempuan tengok lelaki pun dosa. Pantang lintas saja mata tengok. Tengok bukan sekali je. Tengok sampai hilang daripada pandangan. Tu. Tapi dia berusaha berubah jahadah, akhirnya dia berjaya. Akhirnya mata dia terkawal, terjaga. Sekali tengok saya sekelip, sudah. Tu sampai ke situ Allah akan bantu dia bila dia ada keinginan. Baik. Ya, dia ulang balik. Ya, kemudian Rabb tu tersebut kemudian ya dia berkata, wahai Rabbku, ampunilah dosaku. Allah Ta'ala pun berfirman, dia pun sebut lagi, Rabbighfirli zambi. Faqala tabaraka wa ta'ala, abdi aznaba zamban fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dzunuba wa ya'khudhu bizzam thumma ada. Dan seterusnya sampai yang terakhirnya. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Faqala tabaraka wa ta'ala aznaba abdi zamban fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dzunuba wa ya'khudhu bizzambi i'mal ma syi'ta faqad ghafartu lak. Ya, buat dosa minta ampun, Allah jawab. Allah jawab lagi. Hamba-Ku buat dosa dan dia tahu ya bahawa ia memiliki Rabb yang mengampuni dosa dan menyiksa kerananya. Ya, penutup daripada ulang-ulang ini apa kata Allah? Hujungnya, hamba-Ku ya berbuat dosa dan dia tahu bahawa dia memiliki Rabb yang mengampuni dosa dan menyiksa kerananya. Berbuatlah sesuka engkau. Aku telah mengampuni dosamu. Nampak? Ya. Tapi jangan ingat kalau begitu bolehlah buat dosa terus. Itu kalau dia niatkan, maka celaka dia. Yang ini tak sengaja. Ya. Dia dah jaga diri dia, tiba-tiba disebabkan tak kuat tahan, terjatuh dia. Ini bukan purposely. Kalau begitu okeylah kita buat dosa lah kita. Nanti kita minta maaf. Lepas tu dosa lagi. Itu istihza nama dia.
Ya, mempermain-mainkan, memperuluk-ulukkan Allah Taala. Sengaja. Yang ini maksudnya tak sengaja. Dia tak dapat tahan dah, tiba-tiba terjatuh. Dia lawan sampai klimax ke puncak, jatuh juga dia, tergelincir. Baik bangun balik. Menyesal dia. Tapi kalau dia sengaja, dia take for granted, dia ambil peluang, maka dia akan termasuk dalam hadis yang lain. Wailun lil musarrin alladhina yusirruna ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wailun, celakalah. Lil musirrin alladhi, bagi orang-orang yang terus menerus, ya, yusirruna ala ma fa'alu, mengerjakan apa yang telah mereka kerjakan, yakni dosa. Ya, ma fa'alu, padahal mereka tahu, wahum ya'lamun, padahal mereka tahu. Ya, ma fa'alu, mereka buat maksiat tu berterusan, enjoy pula dia, seronok pula dia, dengan alasan tak apa, nanti Allah Maha Pengampun. Tu dia. Dia main begitu. Ya, maka dia akan celaka. Ya, sebab itulah, ya, dalam bab ini kena teliti dan berhati-hati. Jadi, ya, keampunan merupakan anugerah yang sangat agung. Ya. Sehingga para rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam, ya, di antara perjuangan mereka iaitu memohon keampunan, mengingatkan keampunan kepada kaumnya. Jadi menjelaskan tentang betapa luasnya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Taala mempermudahkan umat Nabi SAW khususnya untuk bertaubat. Jalan bagi umat Nabi SAW untuk mendapat keampunan daripada Allah sangat mudah, sangat cepat. Ya. Iaitu mereka bertaubat. Ya, dua perkara nanti yang akan kita jelaskan pada pertemuan yang akan datang. Sebab sekarang kita bagi intro, mukadimah, sinopsis keseluruhan. Ya, supaya nanti bila kita jelaskan tentang tiga perkara itu, kita dapat kaitkan dengan dosa dan keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Lihat, umat Nabi SAW bila mereka melakukan maksiat, dosa, Allah bagi mereka kemudahan untuk memohon keampunan atau keampunan dan taubat. Ya. Dan sesungguhnya nanti kita akan lihat pada bahagian pertama, iaitu barang siapa yang berharap, memohon. Yang kedua, berdoa. Ya, sebab hendaklah diketahui bahawa pintu-pintu keampunan daripada Allah Ta'ala ni banyak jalan. Banyak jalan. Dan salah satu jalannya adalah di sini disebut. Dua jalan di sini. Satu di awal dan satu di akhir. Ya, jalan yang pertama adalah iaitu memohon keampunan. Ya, memohon keampunan, menerusi doa dan istighfar. Ya, dan jalan yang kemuncaknya adalah Allah ampunkan dosa kepada sesiapa saja yang dikehendaki di kalangan hamba-hambanya. Ya. Berkata Al-Imam Ibn Taymiyah rahimahullah, kemudian diperincikan oleh Al-Imam Ibn Is Al-Hanafi ketika mensyarahkan kitab Aqidah At-Tahawiyah. Beliau menyebutkan ada 10 jalan sekurang-kurangnya Allah Ta'ala mengampuni dosa hamba-hambanya. 10 jalan. Tak dapat menerusi pintu doa, tak dapat menerusi taubat. Ada jalan lagi banyak, nanti kita akan jelaskan. Menunjukkan apa? Betapa luasnya rahmat Allah. Jadi apa alasan untuk kita tidak mencari dan memohon keampunan daripada Allah? Cuba kita lihat umat Nabi Musa AS, bagaimana mereka memohon ampun dan bertawad kepada Allah. Cara mereka itu Allah sebut dalam surah Al-Baqarah ayat 54. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaum innakum zalamtum anfusakum bittikhadhikumul ijla fatubu ila bari'ikum, ya, faqtulu anfusakum dzalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba 'alaikum innahu huwat tawwabur rahim. Cuba lihat perbezaan ni. Umat Nabi SAW, betapa Allah Ta'ala istimewakan mereka itu dengan jalan yang paling mudah, paling cepat. Ya. Ni kaedah segera. Cukup dengan dia istighfar, cukup dengan dia bertaubat. Ya, kemudian baru dia berbuat. Ya. Ingatlah ketika mana Musa AS berkata pada kaumnya, wahai kaumku, kamu benar-benar telah menzalimi diri kamu sendiri dengan menjadikan patung anak sapi sebagai sesembahan. Tu Samiri. Ya. Maka bertaubatlah kepada pencipta kamu dan bunuhlah diri kamu. Oh, tu dia. Tak cukup dengan bertaubat, kena bunuh diri. Sebagai bukti taubat yang benar kepada Allah. Kerana telah menyekutukan Allah sepeninggalan Nabi Musa AS pergi bermana? Bermunajat di Bukit Tursina. Ya. Sebab itu Nabi Musa AS dikenali sebagai Kalimullah, yang berkata-kata dengan Allah Ta'ala.
itu lebih baik bagi kamu di sisi pencipta kamu, maka dia akan menerima taubat kamu. Sesungguhnya dia maha penerima taubat lagi maha penyayang. Tengok. Adapun untuk umat Nabi SAW, tak perlu bunuh diri. Istighfar tadi, sayyidul istighfar. Mati hari itu, ampun seluruh dosa. Kecuali syirik. Syirik ingat. Syirik tu dia kena menyesali. Dulu waktu muda. Dia ingat, dulu waktu muda aku pernah buat syirik pada Allah. Apa syirik yang dia buat? Pakai azimat. Bergantung kepada azimat. Ada ilmu kebal. Ya, pernah buat upacara menyembelih ayam putih, ayam hitam untuk lulus apa? Persilatan. Ya, sembelih itu bukan kerana Allah, syirik. Sembelih untuk mustajab, mujarab, ilmu silat dia. Ya, pernah dulu waktu muda pergi bertemu dengan dukun-dukun. Pernah waktu muda dulu belajar ilmu sihir, belajar ilmu kebal, yang semuanya mendapatkan pertolongan bantuan daripada syaitan dan jin dengan ritual tertentu. Pernah pergi ke kuburan-kuburan yang anggap para keramat, wali, minta nombor ekor atau berdoa kepada para wali tersebut, minta tolong dengan wali. Itu semua kesyirikan yang membatalkan akidah. Maka wajib dia bertaubat. Tak cukup dengan dia solat dan sebagainya, tak akan diterima selama mana dia tak bertaubat. Tu kena bertaubat dulu, baru Allah akan terima. Ini penting ni. Sebab tu belajar akidah ni penting. Banyak orang relax aja, tak rasa bersalah, tak pernah pun dia bertaubat. Aku dah solat dah melakukan amal soleh. Bahkan boleh berlaku juga orang yang melakukan amal soleh tu, solat, puasa, tapi pada masa yang sama dia pergi buat perkara tadi. Betul kan? Solat dia, tapi dia ahli sihir. Tok Bomo pakar. Ya. Pakar dia. Sakit mata dia pegang tangan macam tu je. Elok terus, doktor pakar pun kadang. Tukang mencari adat, macam mana dia boleh buat tu? Nak tengok dia, bukan wali. Tak nampak wali dia. Solat berjemaah dia tak. Ya. Ini mesti ada sesuatu yang pelik. Bila dia tanya, saya dapat ilmu ni turun-menurun. Daripada ayah saya daripada datuk saya daripada moyang saya, dan begitu seterusnya. Ni ciri khas. Iaitu ilmu datang daripada siapa? Daripada jin. Sebab ilmu yang boleh diwarisi, satu-satunya ilmu yang diwarisi adalah ilmu daripada jin. Ilmu daripada syaitan. Itu dia boleh warisi. Ni, siapa yang pernah terlibat dengan ilmu perubatan, yang guna bantuan ni, dia panggil, istilah orang Melayu dia panggil saka. Contoh, ada. Bila dia nak mati, dia syarat dia adalah dulu dia buat perjanjian, mesti dipindahkan ilmu itu kepada salah satu daripada keturunan engkau. Kalau kau tak buat, siap, mati payah. Macam-macam lah. Ya, dan itu banyak kita lihat berlaku. Ya, maka akhirnya dia buat apa? Ya, kalau imannya kuat, dia bertobat, dia tak akan ikut. Ya, permintaan syarat itu dia akan batalkan dengan penolakan, walaupun dia mati di atas perkara itu. Tapi kalau dia tak tahan sesaat itu, maka dia setuju, maka dia akan pilih. Ya, di antara keluarga dia. Itu ilmu itu diwarisi. Ini satu-satunya ilmu yang boleh diwarisi. Ilmu syaitan, ilmu jin, yang menyebabkan pemiliknya syirkun akbar. Tapi ilmu yang berkaitan negeri akhirat tak akan boleh diwarisi. Dia kena belajar. Boleh faham? Ini ciri berbeza di antara ilmu yang bermanfaat dan ilmu yang bermudarat. Ya, cuba tengok. Ya, orang-orang yang mewariskan macam-macam benda pada anak-anaknya, contohnya wariskan keris, umpamanya keris sakti. Tu diwariskan dia. Ya, kena buat ritual-ritual tertentu dan sebagainya. Dan begitulah ilmu-ilmu yang lain yang didapati menerusi jalan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah memberikan kelonggaran yang sangat luas kepada umat Nabi SAW dalam bentuk untuk mendapat pengampunan daripada Allah. Bukan itu saja, Allah Ta'ala memberikan pelbagai jalan yang tak terhitung, iaitu amal-amal yang apabila dia berbuat, maka diampuni seluruh dosa-dosa dia. Ya, iaitu dosa-dosa kecil. Dosa kecil yang paling banyak, yang paling sulit nak dielakkan. Tapi bila kalau dah bergabung dosa-dosa kecil itu, dia jadi dosa besar. Dosa besar wajib dengan bertaubat, tak cukup dengan istighfar. Tapi dosa-dosa kecil banyak jalan untuk mendapatkan ampunan. Contoh, menyempurnakan wudu, maka gugur dosa-dosa kecilnya. Ya. Apa lagi? Ya, berpuasa pada bulan Ramadan dengan dasar iman dan mengharap pahala, habis dosa-dosa dia diampunkan. Man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ya.
mengucapkan alhamdulillah setelah makan, pakai pakaian. Ya, barang siapa yang meninggal anaknya 3 atau 2, bersabar, diampun dosa-dosa dia. Ya, mendidik anak-anak perempuan, ya 3 orang, 2 orang, diampun dosa-dosa dia. Membela kehormatan muslim, memiliki akhlak yang mulia, zikir setiap kali selesai solat, berjalan ke masjid, pergi balik, haji mabrur, ya, banyak tak terhitung. Mengusap Hajarul Aswad dan rukun Yamani, diampun dosa-dosa. Berkumpul untuk berzikir kepada Allah, masing-masing berzikir, diampun dosa. Yang ucapan subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, mengajar kebaikan pada manusia, banyak. Orang yang sakit, jika dia bersabar, diampun dosa dia. Azan, iqamah, menjadi imam, diampun dosa-dosa dia. Ya, tu. Menyayangi binatang, diampun dosa-dosa. Banyaknya. Ya. Senyum, dapat pahala, terampun dosa, betul kan? Tu. Dan banyak lagi tak terhitung. Ini amalan-amalan yang menjadi pembersih terhadap dosa-dosa kecil. Ya, adapun dosa besar, dia kena bertaubat. Nanti akan datang penjelasannya. Ya, untuk kuliah sesi yang kedua, insya-Allah. Untuk hadis 42 ni kita akan jelaskan secara terperinci. Kita akan buat perbahasan tentang hal yang berkaitan dengan keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, jalan-jalannya. Ya. Jadi ini di antara mukadimah yang sangat penting untuk kita memahami hadis ini. Ya. Allah berfirman dalam hadis qudsi yang lain. Ya ibadi, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahari wa ana aghfiruz dzunuba jami'a. Fastaghfiruni aghfir lakum. Ya ibadi, innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha. Faman wajada khairan falyahmadillaha wa man wajada ghaira dzalika fala yalumanna illa nafsah. Wahai hamba-hambaku, sesungguhnya kamu melakukan kesalahan di malam dan siang hari, sementara aku mengampuni dosa-dosa kesemuanya. Maka mintalah ampun kepadaku, nescaya kamu ku ampuni. Wahai hamba-hambaku, sesungguhnya itulah amalan-amalan kamu, aku mencatatnya untuk kamu, kemudian aku tunaikan kepada kamu secara sempurna. Maka barang siapa menemukan yang baik, hendaklah memuji Allah, dan barang siapa menemukan yang selain itu, janganlah mencerca kecuali dirinya sendiri. Apa lagi alasan untuk kita tidak memohon keampunan? Dan apakah lagi alasan untuk kita tidak keluar daripada dunia ini, kembali ke negeri akhirat dalam keadaan tidak mendapat pengampunan? Sungguh celaka, sungguh rugi. Wal-iyazubillah. Sebab itu Nabi SAW bagi contoh bagaimana celakanya seseorang tidak mendapat pengampunan daripada Allah ketika dia hidup di dunia. Saban tahun, sekali dalam setahun dia tak diampuni oleh dosa oleh Allah. Sungguh kecelakaan. Bila? Iaitu ketika dia keluar pada bulan Ramadan. Ya, rahima anfum ri'in adraka Ramadan falam yughfar lahu. Falam yughfar lah, kata Nabi SAW. Celakalah, rugilah, kehinaanlah bagi seseorang yang apabila dia meninggalkan bulan Ramadan, tak diampuni dosa-dosa dia. Kenapa? Kenapa? Puan Sarah, kenapa? Sebab apa? Celaka bagi orang yang keluar daripada bulan Ramadan ni tapi tak dapat pengampunan daripada Allah. Kenapa? Sebab bulan Ramadan tu salah satunya adalah bulan untuk apa? Mendapat pengampunan. Ya, untuk mendapat pengampunan, bulan pengampunan. Pintu neraka ditutup, pintu syurga dibuka, syaitan diikat. Tak dapat lagi pengampunan. Apa lagi kalau dapat? Kalau keluar daripada bulan Ramadan, soal apa mafhumnya? Lebih sulit, lebih payah. Betul kan? Tengok, ada hari khusus pula untuk mendapat ampunan daripada Allah pada Lailatul Qadar. Apa doa yang diajar oleh Nabi SAW kepada Aisyah radhiyallahu anha? Lupa dah. Nak tunggu bulan Ramadan baru ingat. Baca. Allahumma innaka. Sambung. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kita puji Allah, Allah Maha Pengampun. Ampunlah ya aku dosaku ya Allah. Bulan Ramadan pun buat maksiat juga. Tu tak padan. Jadi kita tutup. Ya, tengok betapa para ulama salaf menyebut sungguh celaka seorang yang berada pada bulan terbaik, hari terbaik, dia berbuat maksiat. Bukan menambah ibadat. Apatah lagi selain pada bulan Ramadan, lagilah berani dia. Wal-iyazubillah. Baik, cukuplah.
Ya, untuk siri yang pertama sebagai mukadimah sebelum kita memasuki penjelasan tentang hadis ini, hadis qudsi yang keempat yang terakhir, ya, sebagai penutup. Ya, semoga kita menutup usia kita menutup kuliah kita ini dengan mendapat pengampunan terhadap seluruh dosa-dosa kita. Kenapa? Kerana innallaha yaghfiruz dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ya, sesungguhnya Allah Ta'ala maha mengampuni dosa-dosa semuanya. Sesungguhnya dia maha pengampun lagi maha penyayang. Semoga Allah mengampuni seluruh dosa-dosa kita. Ya, bersih sebagaimana seorang bayi yang lahir. Dengan kebersihan itulah maka Allah datangkan rahmat dan kita mendapat rahmat daripada Allah. Dengan itu Allah berikan kurnianya seluas langit dan bumi. Semoga Allah menghimpunkan kita nanti dapat bersama dengan Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, jasa yang sangat besar kepada kita, memberikan faedah-faedah yang tak terhingga tak terhitung menerusi pemaparan hadis-hadis daripada awal hadis yang pertama sampailah hadis yang iaitu 42, al-hadis tsani arba'un. Ya, mudah-mudahan kita dapat bersama dengan Nabi SAW, ma'al ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Panjang umur, kita akan sambung pada malam ini untuk siri kedua dalam perincian terhadap luasnya ampunan Allah Ta'ala kepada hamba-hambanya, kepada kita sebagai umat Nabi SAW yang diberikan keistimewaan oleh Allah Ta'ala, iaitu dengan mudahnya mendapat pengampunan dengan pelbagai jalan. Ya, tak cukup dengan satu jalan, ya, bahkan menerusi sekurang-kurangnya 10 jalan yang akan datang penjelasan nanti insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.